Rakam sekali. Dah rakam ke belum? Dah rakam. Pagi-pagi bawa mangga. Good morning. Assalamualaikum. Kita nak makan 24 jam McDonald's. So disebabkan breakfast McDonald's hanya sampai pukul 10 pagi, betul tak? Betul. Kita bangunlah pagi. Ai sekarang ni tak boleh makan fast food ah. Burger faham? Dia buat ai nak muntah. 9.12 order McD for breakfast. Hey. Oh, drive through kosong. Cantik. Drive through kosong guys. Jarang-jarang McD drive through kosong. Hash brown. Ni ada burger sambal licious ni tapi ai tak minat lah sambal ni. So inilah menu-menu breakfast untuk McD. Sana. Sausage and omelette cheese sandwich tu satu. Set. Air Milo panas. Air saya adalah Milo panas. Air saya juga Milo sejuk. Air. Eh, lagi satu kita dapat free americano. Tahu tak, McDonald's ni sedap. Tapi kalau kita beli hash brown frozen, kita buat mesti tak jadi. Oi. Ingat kan amazing tengok ni. Tak yang umat. Burger double sausage McMuffin tu cantik. I trauma. Dulu orang pernah keluarkan omelette lah. Mereka omelette yang scrambled egg. Masa tu kat PD, waktu tu makan lah. Waktu tu kena keracunan makanan. Lepas tu since that, I tak pernah beli breakfast yang scrambled egg daripada McDonald's. I trauma. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap lah. I punya ni sedap. Tapi baru gigit 3 bite, dah separuh lah. Macam sebab itulah kenapa I jarang breakfast McD. Bagi I tak mengenyangkan dan mahal. I yang tak makan banyak pun I rasa tak kenyang. I tak boleh bayangkan kawan-kawan I yang makan banyak tu. Oh, nak habis lah. Tapi tak dinafikan sedap. One more bite and then we finish. Dia buka bag tu lahap. One more lahap. Total I punya set ada hash brown, ada burger, ada air Milo panas RM9.39. Untuk Aisyah punya order ada medium porridge, ada hash brown, ada Milo. Untuk Aisyah punya set RM16. Surprisingly for a porridge je. Sebab dia order asing. Milo dia saja RM5.90. Hash brown dia tambah RM3.77. I have maintenance. I need to eat this at home. I can tambah air supaya dia cair. Bagilah review lah kenapa pekat ke. Oh, dia apa? Pekat sangat. Dia macam selalu kan macam ada air-air kan. Baru sedap macam kita boleh hirup-hirup. Ni tak ada. Dia macam pekat gila. Okay. So breakfast I dah habis. Berapa sur? I punya I bagi 8.5 sur. Sebab memang sedap. Cuma tak mengenyangkan langsung. I rasa I boleh dapat lagi satu burger. I boleh habiskan juga burger tu. Tapi kalau burger McD yang macam lain, yang bukan breakfast punya burger, kenyang tau. Asalnya 7 sur. Sebab dia bubur je. Lepas tu macam keras kan. Dia punya bubur macam kurang air kan. Dia pun nampak kan. Okay guys, so itulah breakfast kita dekat McDonald's. Kita akan keluar balik lunch pukul 1.30 ke. Nanti orang lunch break. Oh ya ya, kita kena keluar sebelum pukul 1 sebab kita tak nak berapa orang lama-lama. Sebelum McD tutup kita akan beli for dinner pula. Mungkin di salah satu lunch atau dinner tu kita akan review terus McD burger baru tu. Ada ke? Ada. Tak tahu ke? Tak tahu. Okay guys, so kita berjumpa waktu lunch nanti. Okay? Bye. Okay Nami, so sekarang dah pukul 3 lebih dekat pukul 4 kan? Dekat pukul 4 baru kita nak keluar beli for second lunch. Sebab tak lapar lah. Tak lapar langsung. And just to be honest, I letih. I nak keluar rumah pun macam I macam ni nak muka baru bangun tidur ni. Ya betul, I tak nafikan I letih. Ni tidur banyak ni. Ni pun banyak tidur ni. Semua selepas tidur. Mandi semalam, dia asyik tidur je sebelum ni tak. I nak ayam goreng. Siapa nak makan burger? You belilah burger. You beli burger, I beli ayam goreng. Lepas tu you makanlah ayam goreng sikit. Okay, you beli burger, I beli ayam goreng. You makanlah ayam goreng sikit. I nak ayam goreng. I nak. Tak faham I pula tak faham you. Yeah, I beli ayam goreng. You belilah burger. Yeah, I nak ayam goreng. Yeah, lepas tu you ambil lah ayam goreng yang satu. You ambil lah I punya ayam goreng satu. Apa salahnya? Oh, so beli ayam goreng 2 box. Satu box. Biar I lah yang pilih goreng. I lah yang pilih. Suka kacau bini. Bini mengandung ni kan. Mesti kena kacau pasal kenapa dulu. Kenapa you nak beli burger sekarang? Belilah malam. I harap you tak akan buat KFC 24 jam lagi lah. I tak tahu nak makan apa. 24 jam makan samyang. Tapi kita buat samyang different type. I yang tak tahan. Itu masalah you lah. Wah.
Itu baru ah. Ya. Yeah. Panas pula. Bus dah panas. Saya punya alas kaki kering. Kriuk-kriuk. Hai, ke mana? Nak Rockin BBQ beef burger satu. Lepas tu nak KF ayam goreng McD spicy. Dua pieces. Dua pieces. Alakat. Dah cakap KFC pula tadi. Jangan ya. Nanti terbakar kita-kita. Ui. Bayangkan kalau kita pergi McDonald's, dia ada satu laser, macam nuklear kat depan kan. Kita terorder benda macam KFC ke apa pesan dia, ada kereta kita terus meletup. Jom dia try. Dapat hadiah ke order ni? Yalah, tanya macam makcik Kia lah dia ni. Yalah. Kalau Mak Saleh tu nama dia Karen. Mak Saleh kan, cara-cara dia tanya juga kan. Dapat hadiah ke order benda ni? Order pakai. Ada stiker kan kita. Let me look. Let me look. Okay. Thank you. Bye-bye. Dapat lah. So kita dah dapat makanan kita. Tapi kita tak nak makan dekat McD. Kita nak mengada-ngada ikut bini. Yeah, kan? Dapat free. Dapat free. Baby, I rasa burger tu mesti sangat sedap. Oh, bau Fanta strawberry? Ya. Sedap. Tak payah rasa. Wah. Baby, lama tak makan 7-Eleven. Ah, Slurpee. Mana tak bagi straw ah. Macam mana nak minum benda ni tak ada straw. Letak bawah pun tak jatuh. Ah, sedaplah. Panas-panas. Nak tengok. Dapat 2 fries. Hah? 2 fries? Dia kasi 3. Oh, yelah. Kita sedekah orang bagi kita balik. Sebab dia dapat free 100 plus dan fries. Turun tak ada 100 plus. Turun kasi lah ni. Cantik. Sinilah, Sep. Tak lah. Betul. Strawberry McFlurry pun dapat. Yelah. Strawberry lah. So 100 plus je kita tak dapat sebab tak ada. Sayang. Dia ganti. Sebab 100 plus tak ada lah dia ganti. Astagfirullah. Apa sangat nak faham ni. Alang-alang tu kita review terus. Inilah burger beef, Rockin beef yang baru. 3, 2, alamak. Tapi kat Twitter viral sebab diorang tak puas hati dengan cara diorang present dekat gambar dengan betul-betul. Ni macam... macam black pepper sauce. Biar BBQ kan? Betul lah. Tu macam ni lah dia punya rupa dia. RM20 satu set. Okay guys, so kita akan makan goreng dengan sauce chili. Burger dulu. I rasa nak masa burger tu lepas you rasa baru I makan yang goreng. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Baby, dia ke roti lain. Is it delicious or is it amazing? What do you think? Sebabkan dia pakai sos BBQ dan McD jarang gila guna sos BBQ. I tak rasa macam ni burger McD. Oh, rasa macam burger tepi jalan. Tak. Rasa macam burger dekat TGI Friday. Ah, Fuel Shack, TGI Friday macam tu. Tak, I pula lah. I pula lah. Okay, Betul tak? Sebab dia tak rasa macam burger lain. Dia lain daripada yang lain. Lepas tu dia punya caramelized onion bell pepper tadi memang buat rasa mahal sikit. Sedap, nak rasa lagi satu suap. Please. Please, I know you like it. Sedap. Now I'm gonna eat ayam goreng. Tapi ingat dulu masa kat McDonald's awal keluar ayam. Kan macam sensation gila. Betul. Lepas tu awal-awal dia release yang dia buat iklan. Lepas tu semua orang buat ASMR bila dia makan. Tahu tak McDonald's dapat modal marketing dia daripada mana? Daripada kan McDonald's punya billboard kan. Macam dekat mana-mana ada billboard dia. So franchise yang mana yang bayar benda tu? Betul tak? Combination kan? Setiap franchise tu diorang kena allocate. Dia kena bagi macam contoh 10% dekat McD untuk marketing cost. Kalau you all nak buka McD satu hari nanti pun korang kena terima cost-cost tu. Yang bestnya bisnes kalau korang ada franchise McD ni sebab you dah tak payah fikir dah nak marketing macam mana, power tak power. Diorang dah ada team diorang, kau bagi je duit, diorang akan jalankan kerja. Kita tinggal cari tempat dan ada duit je untuk buka. Yes, tempat pun diorang akan pilihkan tak silap. Sebab kita tak boleh buka merata-rata suka hati tiba-tiba nak buka dalam kampung, tak boleh. Surprisingly, this is good. Otherwise, that is the best burger daripada McD. Tak tahu lah the best ke tak, tapi bagi I dia punya dia cukup rasa. Manis, pedas. Tu je lah, mana dengan pedas, mana-mana pedas. Asal lately ni tak bawa pulangan modal lah video musim. Dulu, bagus asal ni. Dulu sebelum kahwin, setiap kali review makanan dia akan makan depan ni, betul tak?
Sekarang mana guys? Sah nak tunjuk pun dia tak tunjuk. Di sini, saya di sini hanya untuk makan. Tak boleh minum ah McD. Kena kasi straw ah. Satu ayam goreng McD. Tak getelio dengan jatuh-jatuh. Ayam ambil separuh eh. Okey. Kulit dia. Betul? Mantap. Mantap Pak Abu. Dah masih bersih. Bersih apa? Abu nak habis lagi. You ingat tak ada satu masa tu yang McD keluarkan ayam goreng dia double pedas. Double spicy. Pedas gila weh yang tu. Tak boleh makan. Itu saya makan mengalir-ngalir ingat saya. Surprisingly kan, makan McD ni dia nampak macam makanan yang tak mengenyangkan tapi kita kenyang. Betul tak? Betul. Pak biasa cakap kenapa? Sebab pagi tadi kan musim komplain burger dia tak cukup kan. Kita terus sebenarnya pukul 12 tu dah nak pergi tau. Tapi musim tak nak, dia kenyang lagi. Betul. Itu satu kelebihan McD. Tak tahu kenapa. So itulah kita punya lunch. Overall masih tak mengecewakan lagi McD. Breakfast pun sedap, lunch pun sedap. So nanti kita tunggu dinner. Tunggu dinner apa kita orang akan order. Mungkin kita akan order benda-benda yang macam nuggets, ice cream, pie. Kita akan order-order benda macam tu pula. Dan kita jumpa malam ni guys. Hayati satu ice cream vanilla, satu sandi coklat, cokotop. Cokotop tu lebih salut dia 3 kali. Lepas tu kasi kasi nugget 18. Suami saya bayar. Masa dah pukul 7. Kita orang, kenapa kita orang pergi awal sikit for dinner? Sebab kita kali ni video McD ni kan kita makanan kereta. So kalau lewat-lewat nanti gelap. Ya, lepas tu mesin dah boring di rumah dia. Lepas nak tu boring gila lah hari ni. Aduh. And then inilah kali pertama Aisyah drive selepas dia pregnant ya. Ya, kita tengah queue McD ni. Kali ni queue panjang. Eh, okay. Hey, I cakap ni. Agak-agak muka anak kita macam ni. Si. Kalau kau nak tahu, Aisyah tadi dia baru shift tau. Mana dia shift? Tak payahlah buat cerita tak bagus. Licin dia ni jahat. Cuba kau buka. Cakaplah apa benda yang buat. Shift kan? Wax. Bukan wax nak. Tak nak cakap dengan habis tu, tadi tarik cakap pori. Oh, tadi cakap wax. Dalam tandas tadi, saya ketuk. Saya cakap tengah buat apa? Kata tengah wax. Sebab nanti cakap tarik pori je. Ha? Guna apa? Banyak tanya. Saya cakap je lah wax. So, saya pun cakap wax. Tak ada. Tarik pori. Tarik pori. Tapi macam mana bulu semua boleh cabut? Kan dia kuat. Benda tu kan sedap. Tak bagus. Kat hidung semua dah licin. Cakap Aisyah nyangunya tak ada kelulusan KKM. Baik kita keluar awal sikit sebab ni pun dah gelap. Tengok. Hilang kepala. Hilang kepala. Tak ada dah. Kepala tak ada dah. Dia kena makan macam ni lah lepas ni. Kita beratur je lah. Macam mana? Licin lah. Tak ada bulu. Tak ada pori. Tak ada pori. Ya Allah. Marah betul lah. Marah lah. Nanti orang fikir bukan-bukan dia. Orang fikir apa? Orang fikir berbulu macam tu. Tak lah. Sini cium. Pegang baby sikit. Tak boleh lah boy. Kalau korang nak tahu nama anak kita orang, kalau lelaki. Rahsia. Kalau perempuan. Rahsia juga. So benda nak rahsia lah YouTuber-YouTuber ni. Yelah dia kena buat baby name reveal. Macam tu satu video. Tak satu video kita reveal satu huruf je. Cukup 6 video. 6 huruf lah. Faham? Baby boleh stop tak? Tak rasa macam orang judge kita. Macam depan ni orang yang akan judge kita. Lepas tu dia tengok je kita. Lepas tu macam tengok dia orang. Orang. Dia buat macam ni. Oh, please. Dah lama kita nak Fanta strawberry ke? You boleh Fanta strawberry. Wah, you senang je. You nak dua-dua. Lepas tu suruh I order satu, order satu. Apa? Okay, ice blended chocolate. You betul ke nak ice blended chocolate? Ice blended chocolate McD tak pernah sedap. Ingat tak hari tu kita order yang tawar gila-gila tu? Tu Milo ah. Sama lah coklat. Tak lah baby lain. Hari tu coklat. Tak lah baby. Iya, hari tu coklat. Ingat tak? Tak, you saja je sebut mahal lah ni tak nak. Betul. Cara tu coklat. Tapi baby nak sebut. Tak ada. Dia guna alasan baby je sekarang. Ada nanti coklat. Tak ada. Itu you, bukannya baby. Jangan salahkan baby. David. Oh ni. Entah, pasti kat situ. Dah saya tiup. Tak, nanti meletup. Tak, I think. I tak percaya tak, you. Sayang, tak, sayang, percaya. Tak, cakap apa you. I nak tolong dia tak kan. Tak payah gantung je. Tak perlu gantung semua. Tak perlu. Cepatlah muntah. Annoying. Pening malah aku ni. Hai, ada melon Hai, ada Fanta frozen? Ada strawberry saja. Boleh nak large. Eh,
Okey lagi. Nugget nine, yang paling banyak pieces tu. Sekejap. I tak nak cabut face mask. Tunggu kan. Okey. Okey. Thank you. Tenda cabut. Cita lah. Ni pantang. Tepat-tepat pun. Alright. Okay, cantik. Terima kasih. Thank you. Wow, kali ni ada straw. Oh, you almost, you sayang. Amboi, dulu sebelum kahwin kentut. Muka main sedut lagi. You mana ada? You tak ada sebelum kahwin ni tak pernah kentut. Sini sini pun. Sini. Ih, bagilah tahu. Sini wawan. Sekarang lah masuklah. Aduh, mu sempat je lagi. Okay guys. Sama tak ada dah, tak ada bau pun lah, over lah dia ni. Sayang pakai anak tudung tak? Tak. Orang dah cakap kan kalau pakai tak nampak tudung ni, tak nampak. Ni bukan tudung yang buruk. Oh, yang tudung yang ada queen tu yang tak bagus ni okey je nampak. Air sejora mango harga dia harga dia RM7. Satu ni. Ni air frozen Fanta strawberry harga dia RM4. RM4.40. RM4.40 ni. Lagi murah. Padahal dapat ni free ni. Ni dapat free. Hang nak juga order. Mana tu saya tahu dapat free. Kan ni saya pakai Visa, tak tahu-tahu. Tapi kalau stok habis. Geram betul lah. Kita rasa sejora dia dulu. Sedap. Air McD yang paling sedap always sejora. Ya ke? Tak pernah rasa pun. Apa ni? Kek. Taklah terkejut-terkejut. Apa salahnya aku terkejut pun? Kalau dah benda tak ada, terkejutlah. Tengoklah betul-betul dulu. Kau ni kan drama lah. Okay, so ni kita punya apple crumble cheesecake. Oh, baru saya tahu dia punya kek daripada Secret Recipe. Baru saya tahu. Tada. Adakah kek ni ada kat Secret Recipe ataupun dia make special for ni? Maybe. Sayang tutuplah. Tak tahu apa yang buka. Tak tahu buka. Okay. Secondly, kita ada kek dalam kotak ayam goreng. Mungkin sebab kotak dah habis. Ooh. Ni gula merah pandan. Sedap ni. Alright, lepas tu kita ada free fries. Sebab pakai Visa. And then BTS. Hey. Chicken McNuggets. Ada. Betul lah, sama hari tu. BTS punya sama je. Nice, that's it. Tak tahan. Wah, the sauce barbecue. Barbecue. Okay. Fries tolak tepi sebab benda biasa. Eh, best juga buat video macam ni sebab kita try new things kat McD. Selalunya kalau kat pergi McD kan kita try benda sama. Nah, benda sebab ni kita pergi sekali je ni. Kita dah ni tak nak try lah. Layer kek dia. Oh, kek gula Melaka. Is it amazing or is it delicious? Tak amazing sangat. Tapi rasa lah pandan gula Melaka tu memang rasa. Tapi rasa saya rather makan yang kuih. Yang kuih bulat-bulat, kuih Melaka, buah yang Melaka. Saya tak kau order lagi. Saya bagi 5 sur je. Biasa je. Patut tak hard. Dia macam dah masak lama kan. Sos ni dengan sos BTS hari tu you suka mana lagi? Eh, satu sos mana? I dah tak ingat dah sos BTS rasa apa. I suka sos biasa lagi honestly. Semua benda ni I tak pernah order dekat McD drive-thru ataupun makan sana. Nugget pun. Nugget sebab rasa tak berbaloi kan. Yalah, kalau RM15 tu kita boleh beli satu pack kat NSK. Yes. Rasa macam kita belum kahwin. I like sos cili. Kan? Kalau I rasa kalau ada sos cheese. Not sos cheese, sos cili. You suka cili, I suka cheese. Yep. Do we have sos cili there? Nugget dia ni sedap. Tapi untuk yang malam ni dia macam dah masak lama. Macam dah masak lama. Betul, saya setuju. So macam keras sikit, macam kurang lah. Macam kering. So I bagi 6 sur je. Ya, nugget you buat guna air fryer sedap lagi. Kan? You dah makan 4? I dah makan 1, baby makan 3. Cakap gua, salahkan baby. Itu je lah kerja you daripada dulu sampai sekarang. I baru pregnant. Daripada tak ada baby dalam perut sampai that's good. You ingat tak waktu zaman yang you selalu cakap gedik-gedik tu?
Tana. Pergi mampus. Ya, Tana. Kan macam tu lah. Ya. Mungkin lah. Pergi mampus. Sama lah. Apple crumble cheesecake. Selalu kan suka kek kan? Hmm. Ini sedap. Bawah tu inti apple pie. Atas tu cheesecake. Wow. Ya Allah, sedap lah yang. Takutlah banyak sangat benda ni. Tak. Sedap. Tak manis. Serius. Ya, buang satu. Sedap kan? Tak manis kan kek dia? Tak manis tapi tak dia macam... Wow, sedap dia lah. Sedap lah. Manisnya. Banyak kan? Gula maka. Coba berapa sur? I mean, 6 sur. Itu 5.5. Nugget. Dah, kau 7. Air Fanta ni 9. Tinggal lagi 2. You habiskan tu, saya habiskan tu, baru kita balik. Ciao. Overall, saya rasa makan 24 jam makan McD ni, saya lagi suka. Sebab semua sedap kan? Yes, and dia macam, saya tak terasa, macam mana? Badan saya tak terasa macam ni fast food sangat. Macam saya tak boleh makan burger tau. Ha. Burger buat saya nak muntah. Tapi yang kat McD ni, okay, saya ada banyak choice. Saya boleh beli macam-macam. Itu pun kita tak beli nasi dia. Okay guys, so tu je video 24 jam makan McDonald's. Lepas ni kita orang tak tahu lagi nak buat 24 jam makan apa. Kalau korang ada idea, comment down below. Samyang. Aisyah ada idea 24 jam makan samyang tapi tak rasa yang okay with that. Pedas kot. Best lah samyang cheese. Lepas tu letak telur, letak cheese, kacang, ikan cheese. Jadi tak baik lah buat macam tu. Jangan buat main-main lah. I ni cuma Allah buat I macam ni. Apa? You tak ada main-main. You cakap samyang nak muntah. Tak ada main-main. Allah tahu niat you. Thank you so much for watching. Jangan lupa like. Ahau. Kau ni asyik sakit. I suruh macam cepat cakap. Comment, share and subscribe. See you guys in the next one. Bye. Show you lah. Yeah, okay lah. Love it how you love me electric like you do.